Atasi batuk ketika hamil. Kalau kita batuk masa tengah mengandung ni, ya Allah, punyalah sakit kan. Sakit dekat bawah perut. Lepas tu yang tak tahan tu, kalau batuk kita boleh terkencing sekali. So kita kenalah pakai pad juga untuk tak bocor kan. Jadi memang kalau batuk masa hamil ni memang sangat struggle. Please jangan makan ubat batuk sebarangan, sebab ada ubat yang tak sesuai untuk ibu hamil. Dia akan mengganggu proses bayi dalam kandungan kita. So jadi kalau anda batuk, pergilah jumpa dengan doktor. Inform saya hamil. Nanti doktor akan bagi ubat yang sesuai. Kita pun buatlah segala petua lah untuk menghilangkan batuk kan. Apa nak jadikan cerita, Aizah ni malas lah nak buat petua-petua tu, sebabnya macam rumit jugalah nak menyediakan tu. Apa yang Aizah ambil adalah Aizah DHA dan juga EPA, dan juga Aizah ambil vitamin organik. Memang sesuai lah untuk ibu hamil ambil. Jadi Aizah ambil secara konsisten tu, alhamdulillah batuk Aizah ni dah lega. Risau kalau batuk lama, doktor akan cek TB pula dekat kita. Doktor akan cek adakah kita ada masalah TB ke, ada masalah lain lah, kena ambil darah, macam tu. Kemudian kalau macam kita batuk berpanjangan sampai kita nak bersalin, ini pun akan jadi satu masalah. Bila kita bersalin, lepas tu kita ada batuk, ngeri sangat. Kalau kita batuk kuat, jahitan tu boleh terbuka dan sakit. Lagi kalau orang yang bersalin Caesar, memang sangat perlu elakkan batuk ketika berpantang. Sebab dia bila batuk tu kan, dia akan macam ada rasa sakit lah dekat tempat Caesar. Macam tu juga kalau kita bersalin normal, kalau boleh elakkanlah batuk. Jadi kalau ibu-ibu yang sedang alami masalah batuk ketika ni, bolehlah hubungi Aizah untuk keterangan lanjut apa yang EPA, DHA dan juga vitamin organik yang Aizah ambil ni. Sebab kalau boleh kita atasilah segera masalah batuk kita ni sebelum ia berterusan lama sampai kita kena ambil test TB. Kalau kita nak bersalin lagi, kalau kita batuk memanglah ngeri kan, nak jaga luka lagi. Jadi hubungi Aizah untuk keterangan lanjut. Klik je link dekat bio Aizah. Okay, bye.